Terima kasih kepada pengurusi majlis. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina fala mudillahu wa man yadrillahu fala mudillalah wa syadu alla ilaha illallah dahula syarikalah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Amma ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih saya ucapkan kepada pengurusi masjid Iaitu masjid Korea Balut Balut ke Balut? Balut dan semua ahli karya terutama hadirin hadirat yang hadiri hadir pada malam ini malam hari ini kira kuliah last minute ya saya dijemput pada penghujung tadi. Waktu asa baru saya dapat tahu. Tapi Alhamdulillah saya ucapkan ribuan terima kasih kerana sudi untuk menjemput saya. Sebelum saya mulakan ceramah saya, terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan diri saya dahululah. Tadi pagi ada sahabat saya datang subuh kat sini. Ralim Juisun kan? Ha, itu salah seorang guru saya lah. Dia memang pakar dalam bab ilmu pembandingan agama. Bukan hanya tu, dia juga pakar dalam bab makanan. Kenapa saya cakap macam itu? Dia kalau bab makan ni, dia tak boleh terima apa yang kalau kita ada grade 10 kan. Bawah 8 dia tak boleh makan. Kalau dia terpaksa makan, dia akan cakap Alhamdulillah, Alhamdulillah. Itu maksud dia dah terpaksa lah tu. kena boleh kena syukur. Baik. Alhamdulillah jadi seorang sahabat saya. kami berdua sekarang ni dalam satu program di mana kita adakan kursus latihan dakwah pada siang hari tadi di Masjid UIA. Dan dalam masa yang sama tu, kita penuhi masa kita dengan beri ceramah-ceramah di masjid-masjid. Apakah matlamat utama kita ialah untuk kita menggalak ataupun memberi motivasi kepada jemaah-jemaah semua untuk satu matlamat yang ini berdakwah kepada orang bukan Islam ataupun menyampaikan Islam itu kepada mereka yang bukan Islam. Baik, sebelum itu saya ingin perkenalkan diri saya dahulu nama saya Fadli Burhan, saya berasal daripada Singapura. Saya rasa kalau Singapura dengan Kuantan ni tak jauh beza kot kalau saiz dia. Mungkin kot. Kalau sini kalau Singapura ni dia punya lebar dia daripada timur ke barat paling dalam 45 km. Utara ke selatan lebih kurang 32 km. Itulah saiz Singapura. Kalau Kuantan lebih kurang tak? Ada? Ada ya lebih kurang. Alhamdulillah saya merupakan seorang yang uh, kembali kepada jalan Allah. Yakni saya memanglah lahir dalam keluarga Islam. Orang ingat selalu salah. Ingat saya ni mu'alaf. Sebab apa? Kawan-kawan saya, sekiling saya semua. Majoriti 90% mu'alaf. Jadi kalau bila dah duduk dengan mu'alaf, kita pun dikategorikan mu'alaf juga. Tapi tak apa, saya terima. Kenapa? Sebab saya salah seorang yang telah diberi Allah, uh, oleh Allah hidayah apabila saya uh, lebih kurang 5 atau 6 tahun yang lalu. Sebelum tu saya mungkin seorang yang tidak mempraktikkan Islam ataupun seorang yang tidak mengamalkan atau kurang ilmu tentang Islam. Jadi saya hidup tu hidup bebas, carefree. Dan Alhamdulillah, selepas saya memeluk ag agama Islam, saya dapat satu rasa macam seperti pentingnya ataupun keindahan Islam itu tidaklah boleh hanya disimpan untuk diri saya saja. Tak boleh. Saya rasa macam ramai kawan-kawan saya di luar sana tu waktu itulah yang masih dalam gelombang enjoy ya kita cakap macam atau gelombang jalan yang tak lurus lah. Mereka tu masih lagi belum kenal siapa itu Allah dan mereka tak kenal apa itu Al-Quran, mereka tak tahu apa itu Islam. Jadi Apabila saya dapat hidayah, saya mula berdakwah kepada ramai dari sahabat-sahabat saya yang daripada kategori gangster ataupun kongsi gelap. Itu pada peringkat pemula lah. Di mana saya banyak mengajak-ajak mereka pergi buat kerja-kerja amal, bantu orang susah. Kalau maaf kata, kadang-kadang geng-geng macam gini, kita ajak terus pergi masjid tak jalan. Tak jalan punya. Jadi apa kita mula, kita cari benda yang sesuatu mereka rasa orang boleh buat. Dan antara pendekatan yang saya gunakan dengan mereka ialah mengajak orang program-program lah seperti yang tadi saya, saya bagi tahu. Jadi apabila saya berkongsi, saya mula berkongsi dengan mereka tentang Islam, Alhamdulillah ada beberapa orang di antara mereka, tak semua, yang kembali ke jalan Allah dan Alhamdulillah sampai hari ini mereka masih lagi mengekalkan Islam. Dan lebih kurang selepas tahun saya buat kerja dakwah atau saya kembali kepada jalan Allah, saya mula pula terlibat dengan kerja-kerja dakwah kepada mereka yang bukan Islam di orang kata tu mos tua ataupun jelajah masjid lah di mana di Singapura kita ada masjid terbuka kita jemput orang bukan Islam datang terutama sekali turis masjid-masjid lama-lama kat Singapura masjid ada kat Singapura tu lebih daripada 100 lebih tahun pun ada kat Singapura eh jadi bila kita jemput mereka datang tu biasalah kita berkongsi tentang Islam contohnya apa itu saf apa itu mimbar apa itu kena berapa umur masjid ni dan sebagainya lah jadi dari situ saya dapat faham satu perkara Iaitu Orang bukan Islam ni Mereka sebenarnya banyak soalan-soalan Di dalam pemikiran mereka Malah Kalau kita lihat Terutama sekali pelancong-pelancong Daripada negeri China Atau Hong Kong Mungkin kita ni adalah orang yang pertama Dijumpa orang Islam Selama hidup orang tak pernah jumpa orang Islam pun Ataupun contoh di Itali Mereka tak tahu apa itu Islam Mereka tahu apa Islam itu Seperti gambaran yang mereka lihat Di dalam media masa saja dan sama-sama sebelum itu kita doakan pada sahabat-sahabat kita yang ada di New Zealand eh. Semoga Allah memberi mereka rahmat dan menerima mereka sebagai para syuhada ya. Eh. Amin. Jadi saya lihat sebenarnya orang bukan Islam ni kalau kita nak salahkan dia 100% pun tak boleh. Sebab apa informasi ataupun Islam itu tak sampai kepada mereka. Dan daripada pengalaman saya tu alhamdulillah saya ni dulu waktu masih solat satu hari satu waktu saja. Saya suka lihat Dr. Zakir Naik punya video. Tahu kan Dr. Zakir Naik kan? Suka sangat. Hari-hari tengok video dia. Tak macam mana, saya dapat banyak dapat jawapan-jawapan uh, yang telah dia terangkan. Banyaklah daripada video-video dia. Dan saya mula minat dengan ilmu perbandingan agama. Dan lebih kurang 3 tahun yang lalu, tahu, maaf, lah, ah, betul, 2016, 3 tahun yang lalu, saya dijemput atau dipilih untuk hadir belajar langsung daripada Dr Zakir Naik selama 45 hari di Mumbai. Jadi alhamdulillah saya sempat berguru dengan Dr Zakir Naik dan kita doa sama-sama semoga Allah pemudahkan urusan dia dan semoga Allah uh, hilangkan fitnah yang ada daripada diri dia ya insyaallah. Jadi dari situ saya mula belajar dan saya mula berdakwah kepada orang bukan Islam dan saya belajar macam mana teknik-teknik untuk kita menjawab soalan. Jadi dari itu itulah sedikit mukadimah tentang diri saya, latar belakang saya. Hari ini tajuk satu tajuk yang menarik yang saya ingin kongsikan tuan -tuan, kepada tuan -tuan dan kepada tuan-tuan kepada tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu soalan-soalan lazim daripada orang bukan Islam. Hari ini kita tak bedah kitab. Ah ha, unik sikit. Hari ini pun kita tidak membincangkan buku-buku agama tak. Tetapi hari ini praktikal. Macam mana kita nak menjawab sekiranya seseorang itu tanya kepada kita tentang agama kita? Ha. Soalan yang lazim, yang pertama, terutama sekali di Malaysia. ya. Kita tahu bumi Malaysia ni, saya berkata ini melihat pada konteks Malaysia. Kalau kita lihat di Malaysia ini, hari ini, berapa, dah berapa tahun Malaysia merdeka? Lebih daripada 60 tahun, betul? Lebih daripada 60 tahun Malaysia dan Amerika. Tetapi masih lagi di kalangan orang bukan Islam yang tak tahu kenapa orang Islam tak makan kerbau pendek. Tahu kerbau pendek apa tak? Ini nama glamour dia lah. Kalau nama yang tak glamour dia tu sebut dalam masjid tak sesuai. Ataupun hinzil lah kita katakan kan. Dia sampai hari ni tak tahu. Kenapa katnya orang Islam ni tak makan kerbau pendek? Jadi Apa yang saya Daripada pengalaman saya dan apa yang saya belajar Sebenarnya mereka ni Diorang Biasanya alasan ataupun jawapan yang diberikan oleh orang Islam sendiri Biasanya apa? Biasanya Najis Betul? Oh kita orang Islam tak makan Tak makan apa ni kerbau pendek sebab dia najis Itu satu Nombor dua Jawapan dia sebab kerbau pendek ni ada sejenis kuman dan satu sejenis ulat atau cacing yang tak boleh mati. Betul? Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, sebagai seorang yang makan kerbau pendek, kita contoh ambil orang Cina lah. Sebenarnya kita sebenarnya menyumbang mereka membuat mereka lebih keliru. Sebab kalau kita lihat statistik, orang orang yang banyak apa ni panjang umur tu orang Cina ke orang Melayu? Orang Cina maaf kata Orang Islam banyak kena penyakit awal-awal. Sebelum ditaya pun dah kena penyakit dah. Orang Cina tak? Tapi adakah bagi dia kata, eh tapi kita makan kerbau pendek tak ada apa pun dengan kita. Betul tak? Jadi sebenarnya apa sebenarnya orang bukan Islam, orang Islam ni, kenapa dia tak makan kerbau pendek? Adakah kita menjawab soalan dia? Mungkin tidak. Kita tak menjawab. Tidak memuaskan hati dia. Jadi sebenarnya apa sebab kita orang umat Islam tidak makan kerbau pendek, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam 4 ayat iaitu di dalam surah Al-Baqarah surah ke-2 ayat 173, di dalam surah Al-Maidah surah ke-5 ayat ke-3, di dalam surah Al-An'am surah ke-6 ayat 145 dan di dalam surah Al-An'al surah ke-16 ayat 115. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memerintahkan ataupun telah melarang umat Islam untuk makan kerbau pendek. Jadi sebenarnya alasan umat Islam dia tidak memakan kerbau pendek ialah sebab itu adalah larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi okey mungkinlah dia tanya. Tapi kenapa? Kenapa uh, kalau betul uh, apa ni kerbau pendek tak boleh makan? Kenapa Tuhan kamu mesti ciptakan kerbau pendek? Mungkin dia boleh tanya counter question. Jadi apa kita nak jawab? Jawapan ni macam gini tak semua benda Tuhan cipta untuk makan. Tuhan juga cipta batu, betul? Batu boleh makan tak? Kita jawab balik macam itu kepada dia. Kita tanya, batu boleh makan? Kalau betul dia cakap macam itu, okey dia makan batu satu kilo, kita pula makan satu kilo. kerbau pendek. Kalau dia boleh habis tu satu kilo, barulah kita makan. Logik tak? Sebenarnya kita boleh terangkan juga kepada dia sebenarnya kerbau pendek ni diciptakan sebagai satu ujian kepada kita para umat Islam dan tidaklah semua benda yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah untuk kita makannya. Baik. Dan kalau sekiranya kita nak tambah kita boleh terangkan kepada mereka bahawa menurut kajian daripada Independent Lab bahawa mereka telah menjumpai ada sejenis kuman ataupun sejenis cacing yang tidak boleh dibunuh yang boleh membawa mudarat kepada diri kita. Barulah kita masuk jawapan seterusnya. Dan kalau sekiranya lah dia kata, dia tanya. Kalau betul, akan datang uh, satu masa nanti saintis dapat mengubat satu vaksin lah yang boleh bunuh kuman ni. Adakah umat Islam akan boleh makan uh, kerabat pendek? Sama sekali kita jawab tidak boleh. Sebab apa kita utamakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dari sini juga sebenarnya kita boleh membuka ruang ya. Kita boleh membuka ruang untuk berdakwah kepada mereka. Dari pada satu persoalan, kita boleh bawa mereka untuk berbincang kenapa kita ni sebagai umat Islam, kita percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kenapa kita percaya bahawa Allah itu adalah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah, malah bukan hanya berhak disembah tetapi kita mematuhi segala perintah dia. Itulah sedikit tentang perkongsian. Dari kesimpulan untuk jawapan seperti ini, kita kata, number one, perintah daripada Allah. Yang kedua, ada kuman ataupun apa ni, ada alasan-alasan yang lain. Tapi ingat, yang penting kita nak kena terangkan kepada mereka bahawa kerbau pendek itu adalah dilarang oleh Allah SWT sama sekali. kalaulah kita nak tambah sedikit, kalau contohnya dia seorang Kristian, eh? So, kalau dia itu seorang Nasarah, Sebenarnya ia juga ada disebut di dalam kitab Bible. Tahu tak? Tentang larangan untuk makan kerbau pendek ni. Ianya disebut di dalam Leviticus. Bab ke-11 ayat 7 hingga 8. Dan juga di dalam uh, bab Deuteronomy. Ayat 4, bab 14 ayat ke-8. Di situ dalam Bible kata... Do not eat the flesh of the swine. Janganlah kamu makan daging khinzir. Kerana lepas tu dia sambung Because the flesh is not clean Iaitu uh, daging itu tidak bersih untuk kamu Malah kalau kita tengok hari ini Hari ini mereka makan ke tidak? Makan Jadi sebenarnya siapa sebenarnya ikut perintah Allah sebenarnya? Point satu Baik, itu sedikit untuk kita kongsikan Bagaimana kita nak menjawab kepada seseorang Tentang kenapa umat Islam tidak memakan kerbau pendek Baik, seterusnya <tuh> Di antara soalannya yang ada daripada orang bukan Islam ini ialah adakah umat Islam menyembah Kaabah? Ha. Adakah umat Islam menyembah Kaabah? Macam mana kita nak jawab? Ramai daripada kalangan kita kita boleh jawab sebenarnya bukan bukan Kaabah itu hanyalah satu direction tetapi ataupun satu hala tuju umat Islam sembahyang. Dan biasanya soalan begini bukan datang daripada ahlul kitab. Faham kan? Ahlul kitab di sini bermaksud orang Nasrani, orang Kristian dan juga orang Yahud, Yahudi ya. Eh. biasanya dia tak tak datang daripada ahlul kitab. Selalunya soalan begini datang daripada mereka yang sembah patung. Daripada agama-agama yang mempunyai berhala-berhala lah. Jadi dalam menurut mereka, apabila umat Islam itu, contohnya bila Ramadan mereka terlihat apa ni Solat dekat Kaabah Kan ada tayang di TV1 ke TV3 Tentang mereka solat Semua menghadap Kaabah Mereka assume Ataupun mereka ber, ber, Beringat yang Burmah Islam ini Sebenarnya sembah Kaabah Jadi kita boleh jawab Ada beberapa peringkat Yang pertama Kita boleh katakan kepada dia Kalau hari ini Kaabah itu Kita pindahkan ke negeri Pahang ha, Kita spesifik lah ha, Negeri Kuantan Eh apa ni Haa di tempat Kuantan inilah. Adakah umat Islam semua akan beralih kiblat sembahyang menuju Kuantan? Sama sekali tidak. Kita tidak akan mengubah sebab apa? Itu adalah satu direction. Malah Allah Subhanahu Wa Taala sendiri juga Allah berfirman di dalam al-Quran bahawa dahulunya kiblat kita mengarah ke Masjidil Aqsa, kemudian Allah pindahkan ke Masjidil Haram. Itu poin yang pertama. Poin yang kedua ialah waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah tak Kaabah itu dirobohkan untuk dibina kembali? Pernah tak? Dan waktu Kaabah itu dirobohkan, umat Islam cuti ke umat Islam tetap mendirikan solat? T Sudah pasti kita tetap mendirikan solat. Itu poin yang kedua, kita tidak menyembah Kaabah. Poin yang ketiga ni, ha ini menarik. Kalau sekiranya lah kita umat Islam betul lah seperti mana yang mereka kata kita sembah Kaabah. Kita ambil lah Kaabah tu kita letak kat tengah-tengah sini. Kemudian kita ambil, kata kepada orang-orang yang sembah berhala ni keluarkanlah Tuhan kamu Murugan, Ganesha, Shiva ke apa semua. Patung-patung dia letak ke depan. Sebelah kanan. Dan sebelah kiri kita panggil pula kepada yang Tokong, Topekong, Kuangkong, apa-apa Kong je lah. Kita letak ke depan. Selep, King Kong pun ada. <laughs> Saya tak cakap eh? Orang dia cakap <laughs> Okay Kita panggil mereka letak Berhala ni Sekarang kita Diri atas Kaabah Selepas tu kita suruh mereka Dirilah Diri Diri atas Kaabah ni diri. diri diri atas berhala-berhala kamu Agak-agak mereka nak buat tak? Agak-agak mereka nak buat tak? Sudah pasti mereka tidak akan buat Sebab apa? Mereka sembah patung tadi tu mereka sembah kita umat Islam tidak sembah sebab tu kita boleh pijak ke atas Kaabah kita ambil contoh waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bilal ibn Rabbah radhiyallahu an apabila dia melawangkan azan dia diri di atas Kaabah kalau kita sembah Kaabah tidak mungkin kita akan pijak sembahan kita dan kadang-kadang kita umat Islam ada ke kita kalau tengah letak sejadah ni kita terpijak Kaabah kita cakap eh sorry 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 terpijak terpijak ada tak tak ada itu membuktikan kita umat Islam kita tidak menyembah kepada Kaabah dan Kaabah itu hanyalah satu kiblat ataupun direction untuk umat Islam sembahyang dan itu juga membuktikan bahawa Islam itu berdiri di atas satu perpaduan tak kisah miskin kaya tua muda siapa saja status dia dia masih boleh solat bersama dan menuju ke arah satu kiblat iaitu perpaduan dalam satu umat. Kita boleh terangkan dia begitu. Baik, itu soalan yang kedua. Yang ketiga. Biasa tak kita dengar soalan ni? Masuk Islam, masuk Melayu. Biasa dengar tak? Biasa dengar eh? Ini sebenarnya adalah antara salah satu persepsi ya eh, di kalangan masyarakat yang membuat menghindari mereka memeluk agama Islam sebenarnya. Sebab apa? Kadang-kadang kalau kita mana datang punya kucing ni? Atap bumbung ke? Okey. Alright. Apa ni uh, contohnya Kita ambil ya Apabila seseorang itu memeluk agama Islam Saya tak tahu dia konteks di sini macam manalah Tetapi biasanya Selepas orang memeluk agama Islam Apa yang biasanya kita beri kepada mereka Kain pelikat, Songkok Baju Melayu Setuju tak? Ini perkara biasa Dan seolah-olah apabila dia masuk Islam ni Dia harus pakai seperti orang Melayu Itu yang poin pertama Yang kedua apabila ada perkahwinan, biasanya majlis akan dibuat pada satu pihak sahaja. Iaitu pihak orang Melayu saja. Itu yang kedua. Dan biasanya, yang poin ketiga, kita cuba menanamkan kepada mereka adat-adat orang Melayu. Yang ketiga. Jadi dalam persepsi masyarakat bukan Islam ni, maaf katalah. Kita ambil contoh ya. Eh. Kalau kita lihat di, di akhbar ataupun media, berita yang dikeluarkan mengenai, contohnya, siapa yang paling banyak kes penceraian? Orang Melayu. <coughs> Saya tak cakap. Eh? Siapa yang paling banyak kes buang anak? Siapa yang paling banyak kes rompak? Macam-macam lagi lah kalau kita nak seranakan banyak. Jadi bagi mereka, eh aku tak naklah masuk Islam jadi macam orang Melayu tak nak, aku tak nak. Sebab ada di kalangan masyarakat mereka tu uh, berpendirian tinggi ya. Eh? Mereka rasakan yang oh, they are on top of the world ataupun mereka itu mempunyai lebih. Jadi mereka tahu dia kata tak nak laku. Masuk Islam nak kena masuk Melayu. Aku tetap nak seperti macam mana bangsa aku sendiri. Tetapi sebenarnya mereka tidak faham. Masuk Islam tidak bermaksud masuk Melayu. Masuk Islam adalah masuk Islam. Bangsa tidak boleh tukar. Kalau dia itu berbangsa Cina dia tetap Cina sampai dia meninggal. Kalau dia berbangsa India tetap dia seorang India sampai dia meninggal. Tidak boleh tukar bangsa. Poin yang pertama. Yang kedua, kalau kita nak menjawab kepada mereka, ada di kalangan mereka kalau pagi tadi tuan-tuan dan puan-puan hadir, sahabat saya mungkin ada kongsikan kenapa dia kekalkan nama dia. Ada tak? Lim Juison. Dia ada, ada cerita pasal nama dia. Ada kan? Jadi diorang, orang orang Cina ni, mereka sangat sensitif bab nama. Okey kalau saya boleh ulangi sedikitlah. Kalau yang siapa tak hadir ya. Orang Cina ni kenapa dia sensitif bab nama? Sebab point nombor 1, nama dia selalunya kita nampak tiga rangkap. Kalau orang Islam biasanya dua. Kalau dua tu alhamdulillah lah. Tapi sekarang zaman moden ni ada sampai lima rangkap. Malah ada nama macam nama sekolah pun ada. Betul tak? Setuju tak? Maaf katalah. Yang paling saya terperanjat sekali nampak apa tahu, Nur Durian atau Nur Rambutan. Pernah nampak tak tu? Artikel tu. Saya pun tak boleh tahan. Okey, baik. Jadi bagi orang Cina ni, nama dia ada tiga rangkap. Sebenarnya nama yang pertama, contohnya kita ambil nama dia Lim Chi Beng lah contoh eh. Lim. Lim tu sebenarnya nama keluarga. Chi tu nama keturunan ke berapa dia. Contohnya dia keturunan ke-30. Aci tu masa 30 lah. Yang belakang tu Beng, ha, itulah baru nama dia. Sebab tu kalau kita dengar kawan-kawan kita, eh dia panggil nama Abeng, Acong. Kan? Dia panggil nama ujung dia. Dia tak panggil nama penuh. Ha. Dapat faham ya? Eh? Jadi biasanya orang Cina ni, dia sensitif bila dia masuk Islam, kita tukarkan nama dia. Atau kita cakap ni mesti nak kena tukar nama. Itu yang ada sebahagian daripada mereka tidak mahu masuk Islam. Sebab apa mereka tahu? Kalau mereka kena tukar nama, seolah-olah dia buang nama keluarga dia, dia buang juga nama generasi dia, dan ada pun kadang-kadang buang nama dia juga 100% terus jadi nama Islam terus. Tapi poin di sini ialah, dalam Islam, kita, Nabi Muhammad SAW, apabila Bilal Ibn an RA, dan juga Salman Al-Farisi, memeluk agama Islam, ada tak Nami suruh mereka tukar nama? Tidak. Bila Ibn Rabah daripada mana? Daripada Afrika. Malah Salman Al-Farisi dari mana? Parsi. Dan nama yang mereka ada tu, Nabi Muhammad SAW tidak suruh mereka tukar, malah mereka dikekalkan. Yang pentingnya poin di sini ialah, nama itu haruslah mempunyai makna yang baik. Itu poin yang pertama. Yang kedua ialah, nama itu tidak ada unsur-unsur syirik. Ini penting. Jadi, ada juga di kalangan mereka ingat sebenarnya nama Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Ustman ni semua. Mereka ingat ini nama-nama orang Melayu. Sebenarnya tidak salah. Kita nak menerangkan kepada mereka ini adalah nama-nama baik yang di dalam bahasa Arab. Ya? Bahasa Arab. Dan dalam masa yang sama kita nak menyampaikan mesej Islam sebenarnya orang-orang yang mempunyai nama-nama yang masih non-Muslim. Kalau kita lihat di barat, eh, mereka ada yang nama contohnya Chris apa ni, uh, letaklah satu nama Chris uh, John Chris lah saya kata sebenarnya ia juga membantu atau memudahkan dia berdakwah kepada orang-orang di kalangan uh, di kalangan mereka contohnya dan kalau saya boleh tambah sedikit mengenai nama ni <coughs> ada seorang sahabat saya nama dia Ben Wee Chui Bing Alhamdulillah dengan izin Allah saya dapat mengislamkan dia dia orang Penang lah orang Cina bekas gangster lain kali kalau saya datang sini Kuantan, saya mai Kuantan, saya ajak dia ceramah. Boleh ke? Kisah dia sangat menarik. Dia bekas gangster, kepala gangster pula tu. Dan dia memeluk agama Islam baru sahaja. Sekarang saya rasa dah 16 bulan lah. Tetapi dia dah bawa 20 orang masuk Islam. Orang Malaysia. 20 orang masuk Islam. Subhanallah. Tetapi kan tuan-tuan dan puan-puan, apa yang buat dia Buka hati tu untuk terima Islam Apabila dia tengah that, Satu video daripada Lim Juisun Bahawa beliau dapat kekalkan nama Seperti yang mana saya kata tadi Orang Cina ni Dia kena tukar nama sangat sensitif Bila dia dapat jawapan daripada video Lim Juisun tu sendiri Hati dia terbuka Eh betul lah Dalam Islam tak payah tukar nama pun boleh masuk Islam Dan dia masuk Islam Alhamdulillah hari ini Walaupun dia dah masuk Islam Tetapi dia tetap masih jaga kedua ibu bapa yang bukan Islam Duduk satu rumah dengan dia lagi Sampai keluar TV kalau kita tengok TV Cina semua muka dia keluar. TV Al Hijrah pun dia keluar. Tadi saya datang sini, pengerusi kata ni keluar TV Al Jazeera pula tu. <laughs> Okey, baik. Jadi ada pelbagai macam masuk Islam, masuk Melayu ni sudah pasti bukanlah satu perkara yang uh, benar. Malah kalau kita lihatlah kalau uh, dalam dari, tadi saya sebut mengenai majlis perkahwinan sangat digalakkan kalau ada perkahwinan campur pernikahan campur ni maksudnya orang Melayu berkahwin dengan orang Cina ataupun orang aa, tak kisah orang Islam dalam bangsa apa sekalipun berkahwin dengan seorang yang berasal daripada agama lain. Contohnya sangat digalakkan untuk buat majlis dua tempat. Kalau kahwin dengan Cina buat di aa, di tempat aa, kampung Melayu dan buat juga di kampung Cina. Tukar adat. Tahu tak dalam Cina dalam agama apa ni budaya Cina ni dia ada satu ceremony ataupun majlis yang dikata tea ceremony ataupun majlis teh. Tahu tak tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya majlis teh itu adalah majlis yang paling murah. Paling murah. Kenapa? Sebab majlis tu tak sampai RM2. Tak sampai. <laughs> Sebab teh dia, teh yang diorang beri tu harga tak sampai RM2. Lagi best, tak ada gula, tak boleh kena kecil manis lagi. Biasalah orang Cina kan? Jadi sebenarnya majlis tu hanyalah satu apa ni satu cara untuk mereka menunjukkan penghormatan kepada ibu bapa mereka, datuk nenek mereka, saudara-saudara mereka dan itu juga menunjukkan yang mereka itu terima ataupun mereka itu restui perkahwinan tu. Dan bayangkan kalau contohnya kalau kita kalau sini masih ada kota yang nak niat nak kahwin lagi tu eh apa ni kita mencari seorang yang apa, apa ni bangsa lain contohnya ya. Oi, tu ada ada kandidat. Okey. Dia itu mencari apa ni seorang pasangan yang beragama lain ataupun maaf yang berbangsa lain. Bila kita tukar budaya ni sebenarnya kita juga membuka ruang untuk kita berdakwah kepada mereka. Saya bagi satu contoh. Baru-baru ni lebih kurang saya rasa lebih kurang 6 bulan yang lalu lah. Seorang sahabat saya, dia ni unik kisah dia tau. Lah dia dia dapat motivasi untuk buat, buat dakwah atas sebab dia tengok satu video daripada Sheila Hamzah ataupun Najwa Latif yang pergi competition ataupun peraduan di China untuk menyanyi nyanyi lagu China menang dapat nombor satu dekat China lah salah, salah seorang selebriti di Malaysia lah jadi waktu itu dia sedang buat mosque tour ataupun jelajah masjid jadi dia apabila lihat seorang so, selebriti boleh hafal lagu Cina, boleh menang di peringkat Cina lagi negara yang besar dia boleh dapat nombor satu, apatah lagi dia boleh tak dia belajar bahasa lain untuk menyampaikan Islam. Dia dapat motivasi lah. Tetapi nanti saya akan cerita apa yang ada kaitan dia dengan perkahwinan. Ya. Jadi apa yang beliau ni, kata kepada diri dia, dia nak belajar bahasa kerana nak sampaikan Islam. Dan Hari ini percaya ataupun tidak Beliau telah pun haf Boleh berbicara dalam 8 bahasa Dan dia duduk dekat Mos tua tu Dia boleh bercakap dengan orang Jepun Orang Korea, orang Cina Dia boleh bahasa Arab, bahasa Melayu Bahasa Inggeris, bahasa Spanish Satu lagi saya lupa 8 bahasa dia boleh cakap Dan ada daripada bahasa-bahasa tu Dia boleh tulis lagi sekarang dia tinggal kat China tengah lanjutkan lagi dia punya bachelor degree eh, dalam bab, bab linguistik ataupun bab bahasa. Jadi kembali kepada cerita dia tentang perkahwinan ni. Beliau jatuh cinta dengan seorang yang berbangsa China daripada China. Ori China. Ori China eh. Saya belajar word ni semalam saya rasa. Bukan original tau. Ori China. Ha, Faham-faham je lah. <laughs> okay. Jadi Ori China. Isteri dia ni, Dekat Malaysia ni tidak ada keluarga. Jadi untuk merasakan tapi ada satu permintaan pula daripada isteri dia. Dia cakap dia tak nak kahwin dekat mana-mana tempat, tak nak nikah dekat mana, -mana tempat, mana-mana tempat kecuali satu tempat sahaja. Iaitu Masjid Putra. Ha. Sahabat saya ni bijak. Dia nampak peluang ni, dia pula banyak buat dakwah kepada orang bukan Islam, kawan-kawan dia ada seluruh dunia yang yang pergi ziarah kat sana. Dia jemput semua kawan-kawan dia yang bukan Islam ni Untuk hadir majlis pernikahan dia Ini apa best dia ialah Bila diorang duduk lihat Orang Islam punya nikah Diorang kata Wah ini memang indah Mudah Malah mereka lagi dapat tahu Kan biasanya sebelum orang angkat nikah Ada sedikit khutbah eh? Ataupun ada sedikit stafskirah mengenai perkahwinan Barulah mereka faham Kenapa Islam itu mengetamakan perkahwinan untuk mengelakkan maksiat, untuk menjaga keturunan, untuk memastikan zuriat mereka itu baik, mempunyai bapa dan mak. Dan banyak lagi alasan mereka dapat jawapan ni. Dan mereka dia mengambil peluang ini untuk berdakwah kepada mereka yang bukan Islam. Sebenarnya apabila kita dan apabila dia balik ke China pula, dia bawa keluarga dia dan Islam, mereka juga buat majlis di sana. Dan keluarga di sana sangat terima mereka dan alhamdulillah sekarang mereka hidup bahagia. Dan Kembali kepada masuk Islam masuk Melayu sama sekali jawapan kesimpulannya ialah tidak sama sekali masuk Islam bukan masuk Melayu tetapi masuk Islam itu hanyalah masuk Islam sahaja yakni kita menyembah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita beriman kepada apa yang telah diturunkan oleh beliau dan kita ikut ajaran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, seterusnya. Soalan yang keempat. Ini soalan yang biasa ya kita dengar ya. Yaitu Islam adalah agama teroris. Biasa tak kita dengar ni? Tuduhan macam ni. Islam itu agama yang mempromosikan keganasan. Jadi bagaimana kita nak menjawab soalan begini? Yang pertama sekali, kita harus apa ni tangkas ataupun kita terus jawab sebenarnya agama Islam sama sekali tidak mengajarkan untuk kita membuat keganasan poin yang pertama yang kedua ialah agama Islam ini mempromosikan keamanan dan agama Islam ini juga melindungi orang-orang bukan Islam yang tidak memerangi kita banyak lagi poin-poinnya sedangkan kalau kita boleh mengambil contoh nabi sirah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana baginda melayani orang-orang bukan Islam di kota Madinah itu sendiri dan ayat yang boleh kita gunakan untuk kita menjawab kepada aa, tuduhan ini ialah kita lihat apa yang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Maidah surah ke-5 ayat 32 iaitu Allah berfirman sekiranya kamu membunuh satu jiwa yang tidak bersalah seolah-olah kamu telah membunuh seluruh manusia dan jika kamu menyelamatkan satu jiwa yang uh, tidak bersalah seolah-olah kamu telah menyelamatkan seluruh dunia itulah ajaran Islam dan kadang-kadang mereka ini menggunakan konteks. Contohnya lah, mereka menggunakan surah At-Tawbah, surah ke-9 ayat ke-5. Di dalam ayat itu, Allah SWT berfirman, Bunuhlah semua musyrik yang kamu ketemui. Tetapi di sini tuan-tuan dan perempuan, apabila kita nak ambil satu ayat daripada Al-Quran, hendaklah kita lihat pada konteks dia dahulu. Tidak bolehkah kita kata, negeri Pahang ini adalah Malaysia? Boleh tak kita kata? Negeri Pahang ini adalah Malaysia. Sama sekali tidak. Sebab apa? Negeri ini, Pahang ini adalah salah sebuah negeri dalam Malaysia. Malaysia itu mempunyai 13 negeri yang bergabung untuk menjadi satu Malaysia. Jadi apabila kita nak lihat sebuah ayat itu, hendaklah kita orang cakap tu kita guna formula plus 5 minus 5. Iaitu kita lihat ayat 5 sebelum dia dan ayat 5 selepasnya dan kita lihat apa tafsirannya. Dalam ayat surah At-Taubah itu ayat yang ke-9 uh, maaf surah ke-9 ayat ke-5 ayat itu ditujukan untuk mereka yang telah melanggar perjanjian Hudaybiyah. Kita lihat pada konteksnya bukan ditujukan kepada orang-orang yang tidak bersalah. Jadi apabila kita itu salah satu bab yang kita boleh terangkan kepada mereka. Nak berhenti untuk azan ke? Boleh teruskan eh insya-Allah. Okey baik, terima kasih. Okey. Selanjutnya, kita boleh membuktikan melalui dua negara. Pada selepas lah, kita ambil lima puluh tahun yang dahulu. Kita lihat, maaf, kita ambil Indonesia sekarang. Negara yang paling ramai sekali orang orang Islam. Pagi ini saya tanya jemaah salah, di salah sebuah masjid di Indramakota. Mereka saya tanya mana negara yang paling banyak Uh, orang Islam mereka cakap negara Cina Tapi tahu tak sahabat-sahabat di sini Berapa ramai uh, orang is Islam yang ada di Cina Orang Islam di Cina dia punya populasi Lebih kurang macam populasi Malaysia sendiri Ada uh, dalam lebih kurang tak silap saya 27 juta orang Islam di China, uh, negara Cina ya. Tapi oh, dalam banyak-banyak negara Yang paling ramai sekali adalah Indonesia Dalam tempoh masa 50 tahun yang dahulu kalau benar Islam itu agama yang mempromosikan dengan pedang lah seperti mana yang mereka tuduh ataupun agama yang menggalakkan keganasan untuk menyebarkan agama mana punya tentera yang telah pergi serang Indonesia? <coughs> ada tak tentera yang pergi? Tak ada. Dan kalau kita juga boleh tengok ya, negara negara India. Pada satu masa tu mereka ditakluk oleh <coughs> satu kerajaan iaitu kerajaan Mughal selama 1000 tahun. Kalau benar Islam itu mengajarkan untuk apa ni uh, spread by the sword eh ataupun disebarkan dengan pedang, hari ini mungkin negara India itu majoriti muslim, betul tak? Dalam masa 1000 tahun jangka masa yang panjang, sudah pasti boleh buat mereka itu jadi semua muslim. Tetapi sama sekali tidak. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah surah kedua ayat 256. La ikrah hafidin tiada paksaan dalam agama. Tugas kita sebagai sebagai seorang yang membuat kerja-kerja dakwah kerja kita hanyalah untuk menyampaikan, menyeru, mengajak mereka untuk kenal Islam. Tugas kita tidak boleh memaksakan hidayah itu kepada mereka. Sebab apa? Hidayah itu hanya milik milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dari itu Islam adalah satu agama yang mempromosikan keamanan dan sama sekali Islam tidak mengajarkan terorisme dan mana-mana agama pun tidak mengajarkan itu dan terorisme ini tidak mempunyai agama. Baik. Soalan lazim yang kelima. Islam adalah agama yang miskin dan mundur. Ada sebahagian. Bukan semua ya. <tuh> Contoh kadang-kadang menjadi satu... Uh, satu cabaran kepada pendakwa. Bila mana kita nak berdakwa dengan orang yang mungkin... Yang mempunyai posisi yang tinggi. Kau kena cakap macam mana aku nak dakwa dengan orang kaya ni contohnya lah. Macam bos kita ke apa kan. Mereka ni ada semuanya. Mungkin aku tak ada. Jadi mereka ni kadang-kadang berpemikiran begini. Orang Islam... Atau negara-negara Islam... Kebanyakannya semua miskin dan mundur. Kalau kita lihatlah di Timur Tengah, mungkin negara seperti Yaman, Egypt, mereka tidak maju. Dan kalau kita lihat kalau dekat negara jiran seperti Indonesia ataupun uh, kita ambil uh, contohnya negeri-negeri di Afrika, Somalia, Sudan, mereka tidak maju dan malah kita lihat mereka miskin. Jadi bagi persepsi mereka, negara-negara Islam kebanyakannya mundur dan miskin. Sebab kebelakangan... Tak ada improvement... Tak ada upgrade... Tak ada... Apa tu orang cakap... Peningkatan... Dan bagi mereka... Negara-negara seperti... US... Germany... Jerman... France... Negara-negara yang bukan Islam... Ini lebih maju daripada agama Islam... Teknologi mereka... Lagi canggih daripada agama Islam... Orang-orang Islam... Jadi bagaimana kita nak menjawab kepada mereka? Sebenarnya kita nak... Bagi tahu kepada mereka... Kita nak kena asingkan... <tuh> Jadi ya, ini kita beri satu penerangan kepada mereka. Tahu tak tuan-tuan dan puan-puan negara manakah yang paling kaya di dalam dunia sekarang menurut GDP mereka? Brunei. Ada yang kata Brunei? Qatar. Jawapan yang tepat. Negara yang paling kaya di dunia sekarang adalah Qatar. Yang kedua adalah Luxembourg. Luxembourg ni adalah sebuah negara di Eropah eh. Yang ketiga Singapura. Yang keempat Brunei. Kita lihat uh, based on 2018 via statistics of GDP eh GDP growth. Jadi kalau kita lihat dalam top 4 tu sebenarnya ada dua negara Islam. Mana mungkin dia tuduh yang Islam itu agama uh, orang Islam itu atau negara Islam itu miskin dan mundur. Sebenarnya kita nak kena lihat dalam negara-negara bukan Islam juga contoh kita beri eh kalau kita nak sebut di Amerika Selatan negara Uruguay, Paraguay, Chile, apa lagi Bolivia, Ecuador dan sebagainya itu mereka juga tidak maju, mereka juga mundur. Malah mereka juga miskin. Dan kalau kita nak lihat yang dekat di Asia Tenggara, negara seperti Myanmar, Cambodia yang majoritinya orang Buddha atau beragama Buddha, mereka juga tidak maju. Jadi di sini kemajuan itu bukan terletak kepada agama dia. Kemajuan itu terletak kepada orang dia. Government dia. Kita nak kena asingkan dua dia. Dan of course di antara negara yang maju yang dia boleh diambil contoh ialah Saudi dan juga negara Malaysia. Di antara negara-negara Islam yang maju di peringkat antarabangsa. Jadi dari itu... Segala yang apa kita cakap ini kadang-kadang apa yang telah menyumbat membuat mereka rasa yang Islam itu satu agama yang mereka tidak boleh terima kenapa sebenarnya ialah banyak adanya salah tanggapan di kalangan mereka puncanya apa Antara puncanya ialah nombor satu, media masa telah memainkan peranan untuk membawa orang lihat Islam itu tak cantik. Sebab apa? Kalau kita lihat semua di seluruh dunia, media masa kebanyakannya Siapa yang milik orang bukan Islam? Dan macam manalah kalau orang bukan Islam nak mengatakan tentang Islam sedangkan mereka itu sendiri bukan daripada orang Islam? Tu yang poin pertama. Yang kedua ialah mereka keliru. Mereka tidak dapat membezakan apa itu Islam dan apa itu budaya. Saya bagi contoh. Kalau kita lihat eh orang bukan Islam atau apa ni orang Islam lihat wanita muslimah kita eh mereka lihat ya Allah dekat Malaysia ni panas-panas kena balut sana balut sini kena pakai baju panjang tutup aurat mereka rasa kesian. kasihan dia tengok begitu juga kita sebagai umat Islam bila kita tengok orang bukan Islam yang pakai mini skirt skirt pendek pakai baju singlet kita kesian dekat suami dia kita kesian dekat bapa dia jadi di sini Kadang-kadang itu antara sebab atau punca mereka itu tidak dapat pendedahan. Kenapa sebenarnya umat Islam tutup aurat? Kenapa kita berpakaian begini? Sebab maaf kata saya tak termasuk diri saya ya, kita sebenarnya kurang buat kerja-kerja dakwah. Kurang menyampaikan Islam kepada sahabat-sahabat kita yang bukan Islam. Akhir sekali ya. Sebelum saya uh, akhir sekali saya nak membawa tuan-tuan dan puan-puan ambil satu contoh ya. Kalaulah sekiranya hari ini di dalam masjid ni kita mempunyai <coughs> ahli keluarga kita adik-beradik kita jiran-jiran kita sahabat karib kita berada di dalam masjid ni dan hanya kita saja yang tahu jalan keluar masjid bayangkan sempat ni semua tertutuplah di dalam ruang ini dan apabila kita dapat jalan keluar tu kita keluar saja daripada tempat tu dan kita tidak pedulikan orang di dalam ini dan tiba-tiba tempat ini dijilat api. Dan semua orang yang kat dalam tu semua mati. Bayangkan apa agaknya perasaan kita? Kita rasa sedih, kita rasa emosi, kita rasa kesal. Kenapa kita tidak membantu mereka? Menggunakan analogi yang sama, bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, kita umat Islam, Allah telah berikan kita hidayah secara percuma. Free of charge. Tak payah cari, Allah dah bagi. Tetapi ramai yang ada di luar sana sahabat-sahabat yang kita masih mungkin berurusan berniaga dengan mereka ataupun mereka datang ke kedai kita beli barang dengan kita ataupun kita pernah jumpa dia aa, waktu time sekolah dan sebagainya kita ada rakan-rakan yang bukan Islam mereka itu sedang menuju ke kepada neraka Allah dan ianya telah menjadi tugas kita umat Islam untuk menyampaikan Islam kepada mereka dan selamatkanlah mereka daripada api neraka itu sendiri baik setakat itu perkongsian saya pada malam ini Uh, kita nak buka sesi soal jawab ke insyaAllah? Tuan pengurusi dah. Tak ada. Tinggal kerusi saja. Pengurusi tak ada. <laughs> Okey. Kita, mungkin kita ambil satu dua soalan jika ada. InsyaAllah. Ada sesiapa yang tanya soalan? Saya kira eh. Five. Four. Three. Two and three. Okey. Alright. InsyaAllah tak ada soalan ya. Jadi Uh, akhir sekali saya ingin mengucapkan ribuan uh, terima kasih sekali lagi kepada pihak penganjur kepada pengerusi ahli jawatan kuasa Masjid Korea Balut dan juga hadirin hadirat semua yang telah sudi bersama saya pada malam ini sekiranya ada salah daripada penyampaian saya maafkan saya saya ni orang jauh kadang-kadang kita tak tahu urus tempatan jadi insyaAllah kalau ada luar dan peluang kita akan berjumpa lagi insyaAllah dari-dari itu, saya akhiri dengan Tasbih Kifarah dan Suratul Asr. Wa akhiru da'wana walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.